أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على رسولنا سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد الحمد لله pertama dan selama-lamanya kita marafatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas kesempatan pada malam ini untuk kita bertemu semula. Apa kita punya pertemuan seperti biasa pada hari yang sama pada yang, jam yang sama dalam pengajian kita di alam maya dalam usaha kita untuk mendampingi, menghampiri, mengenali ataupun kita nak jadikan Quran ni sebagai sahabat karib kita bermula dengan pengajian Makharijul Huruf. Yang mana insya-Allah kita dah berada saya kira mungkin dua ataupun tiga muhadarah penghujung inilah insya-Allah. jadi pada malam ini tanpa kita lengah kita akan masuk pada huruf yang baru. Pada minggu yang lepas kita telah pun membahaskan Uh, tiga huruf iaitu huruf zai sin dan fat. daripada dan pada hari ini kita akan bahaskan insyaallah uh, dua huruf lagi lah sebab saya tengok masa pun uh, agak mencemburui kita uh, dengan uh, waktu solat yang masuk awal jadi insyaallah kita akan saya akan kongsikan slide terlebih dahulu InsyaAllah saya mohon mudah-mudahan saya doakan haji dan hajah Sedang penonton mudah-mudahan dapat istiqamah terus-menerus Sampai pengajian kita yang terakhir Mudah-mudahan bila seperti mana diceritakan oleh Ibn Abbas Bila mereka-mereka yang safahat sepukuluhum ada satu hari itu kalaulah dan uh, uzbilah minta dijauhkan tapi kalau seorang hamba tu dah nyanyuk dah akalnya dah luput dah lupa-lupa uh, tapi dia itu insyaallah akan diberikan pahala yang sama seperti mana ketika mana dia sihat kalau sihat banyak majlis ilmunya ketika sakit akan diberi ganjaran yang sama ketika sihat banyak baca al-qurannya ketika dia sakit walaupun tak baca tapi akan diberikan uh, ganjaran yang sama insyaallah kalau ada ada kesempatan insyaallah saya akan bawakan uh, sedikit hadisnya pada minggu hadapan tapi disebabkan Terkejar-kejar masa ni Saya nak masukkan kepada pengajian kita secara terus Pada hari ini kita akan membahaskan huruf yang baru Iaitu huruf yang berlegar di antara dua bibir Ataupun disebut sebagai huruf-huruf yang duduknya asyafatan as Dua bibir ha, Kalau kita tengok dalam slide kalau tuan-tuan dan puan penonton boleh tengok atau asyafatain. As asyafatain tu maksudnya dua bibir. Ha, dua bibir ni. Jadi bila kita nak bahas huruf yang berkaitan dengan dua bibir, ha, inilah waktunya. Ha, inilah tiba masanya kalau hajah sebelum ni kata ustaz nak sebut nak sebut huruf ra tak boleh muncung bibir nak sebut huruf sad tak boleh gerak bibir bila nak bibir nak bergerak ha inilah masanya untuk kita menggunakan anggota yang namanya bibir dalam penyebutan huruf tapi selain daripada huruf syafatain adakah bibir bergerak Jawapannya tidak adakah bibir itu uh, ada terpengaruh dalam penyebutan huruf-huruf yang lain Jawapannya tidak hanya huruf syafatain. Ha jadi huruf syafatain yang pada hari ini kita akan mula bahas adalah huruf mim. huruf mim. Jadi huruf mim kita tengok dulu terlebih dahulu huruf mim ni memiliki lima sifat. yang pertama jahar. jahar seperti mana dia sebut jelas dan terang dan tidak ada aliran udara ketika itu penyebutan huruf mim tu jelas. Kemudian kalau kita lihat Sifat yang kedua istifal Hurufnya rendah Bagian pangkal lidah kita rendah Tak terangkat Dalam masa yang sama infitah Infitah tu maksudnya terbuka Maksudnya Ruang kita punya suara tu Tidak terkepung di antara Kita punya Apa namanya? Subhanallah Di antara gigi dan Langit atas Nak katakan terbukalah Mim Kalau huruf-huruf lawannya Itbak Asad baqdani seolah-olah lidah kita menempel ke atas. itu huruf itbaq. Tapi mim adalah huruf infitah. Kemudian kita tengok oh subhanallah sekejap eh. Okey. Kemudian kita tengok pula pada uh, sifat yang keempat gunnah. Ah ni dia gunnah. Gunnah ni bermaksud penyebutan huruf mim dan juga nun dua huruf ni akan disertai bersama-sama yang namanya gunnah iaitu dengung yang mana dia akan datang daripada khayshum rongga hidung ni ha, jadi kita akan ada rasa getaran ni mm, mm. bila kita sebut mm kena kita mm bergetar bahagian rongga ni khayshum ni jadi nak katakan itu disebut gunnah ketika mana penyebutan mim gunnah itu akan turut serta sekali sehingga kan bila setengah ulama membahaskan dia kata asyafataini juz'u min almim nak katakan dua bibir ni adalah sebahagian daripada penyubutan mim dan ada pun gunah ataupun disebut sebagai khayshum yang keluar ni adalah juzuk juzuk yang kedua nak katakan separuh mim duduk di bibir separuh lagi datang daripada ni barulah separuh campur separuh barulah disempurna nak katakan sebut mim bibir dah rapat dah tapi tak ada gunah bukan mim namanya. Tapi kalau sebut mim gunnah ada tapi bibir tak rapat tak jadi mim namanya. Ha dan itu separuh-separuh jadi sempurna gunahnya. Kan Kemudian tawassut. Ha, tawassut ni nak katakan a, sifat di antara syiddah dan rakhawah. Lama-lama ha, nanti lama-lama dengan insya-Allah Haji dan Hajah boleh boleh dapat a, dapat tangkap syiddah ni tertahan aliran suara, Rahawah ni aliran suara yang sempurna bainiyah ataupun tawasul ni duduk tengah-tengah nak katakan tak tidak tertahan dan tidak ter mengalir secara sempurna dia tengah-tengah hurufnya lim umar lam nun ain mim ra ha itu. saya nak bagi contoh saya bagi satu contoh lam kalau kita sebut al Anak katakan tidaklah tertahan sepenuhnya al tapi dalam masa yang sama ketika mana kita mengangkat lidah kita nak sebut lam seperti mana kita pernah belajar dahulu jadi ada ruang udara yang inhiraf melencung lalu tepi-tepi lidah ni lidah dah naik atas tapi udara lalu tepi ni ah ha, lalu tepi ni bila lalu tepi ni itu nak katakan nak tertahan pun tidak mengalir sempurna pun tidak maka dia sebut sebagai tawassut ataupun bainiyah ha, begitulah jadi huruf mim kita tengok dulu lah. apakah kesalahan yang biasa dilakukan oleh pembaca-pembaca dalam penyebutan huruf mim yang pertama melipat bibir ah melipat bibir ke dalam ketika penyebutan contoh dalam surah al-baqarah pada ayat yang kelima macam biasa je ada bila saya baca uh, di sini uh, tuan-tuan dan puan-puan boleh cuba buat kat rumah tu uh, ajak ahli keluarga sekali sebut sama-sama tengok ada ke tidak terlipat bibirnya kalau terlipat kita betulkan sama-sama jadi contoh yang salah melipat bibir macam ini uh, uh, apa ni tuan-tuan boleh tengoklah bibir saya uh, yang agak megahnya ni ya. Lah. hudam ah, tu, hudam sampai hilang merah dia tu hudam mir hudam hmm, seolah-olah dia macam bahasa Melayu kita macam kemam kemam kan gini hmm Hmm, gitulah. Jadi bila kita kemam ataupun kita lipat bibir ke dalam Maka ia adalah penyubutan mim yang tidak tepat Hudam ah Tak perlu ah, Nak simpan bibir kenapa? Tunjukkan bibir kita Hudam Cuma rapatkan bibir saja ah, Tak perlu simpan Tak perlu kelepetkan ke dalam Hudam ah, Itu salah Ha, itu yang pertama Yang kedua Terdapat pantulan ha, Ada pula dia punya Kita panggil dia punya Eko dia tu Pada penyebutan Mim yang bersukun Mim yang mati ha, Contoh pada mim yang mati ni Kalau kita tengok Berlaku uh, eh, Sekejap uh, Berlaku pada Dalam surat al-fatihah ha, Ni ambil perhatian Sebab dia duduk dalam Surat al-fatihah Yang menerukun ha, Jadi kita kena tengok Dalam ayat yang ketujuh Firman Allah SWT Berkata an amta alaihim tapi takut-takut kita baca siratal ladina an am na ana. An An tu dah ada dah satu an am taala an am taa am am atau ah, an am taalaihim baca laju macam tak dengar tapi kalau kita pasang telinga betul-betul an am taala am am ah, me tu tak boleh ah tu tak boleh me tu tak boleh ada kasih potong kasih buang Aa, tak boleh ada pantulan. Tak ada eko dia. Am, um, am, um, dia kena sempurna dalam keadaan kita tutup mulut kita dengan jelas. An'am ta'alayhim. An'am. Ada ha, talik. An'am ta'al. Me. tu tak boleh ada. Pantulan tu eko tu tak boleh ada. Ha, kena perhatikan lebih-lebih lagi dalam surat al-fatihah. cuba baca sendiri-sendiri. Tengok ada tak. An'am ta'alayhim. Ah, <tuh> ha, tak boleh. Kena betulkan. <tuh> An'am ha, taala'ihim. itu dia. Eh. Yang ketiga, kalau kita lihat, ah ni, ah yang ketiga kesalahan yang biasa berlaku, sangat-sangat biasa berlaku, iaitu gunah yang tidak sempurna. Ha, nak kata gunnah ni Nak kena-kena dengung Dengung tu tempoh berapa lama? Tempoh dua harakat Dan kalau kita tengok Kalau tingkatan eh, eh, Dengung tu ha, Dia ada empat tingkatan Kalau kita boleh sebut ni adalah tingkatan yang pertama Tingkatan yang paling tinggi Akmal matakunu Kena bagikan hak dengung tu, Sempurna Akmal matakunu Dalam keadaan sempurna Dua harakat Jadi nak katakan Kebiasaan Kadang-kadang Kita baca dalam surah as-sajadah Pada ayat ke-8 Contohnya gini kita nampak tu ma yang tengah-tengah ni Aj ha, -ha ajir aja nampak Tuan-tuan tonton perempuan nampak yang tengah-tengah ni ada mat Wajib mutasil As, uh, Mat yang berjumpa dengan Hamzah dalam satu kalimah Dia jadi mat wajib mutasil Kita baca empat, lima dan enam Jadi kita contoh ambil empat Kita tengok, oh ini ada mat wajib mutasil ni eh. Ini confirm panjang Jadi kita membaca Mimba Imahin Nak katakan terkadang Kita fokuskan yang kat tengah tu Mat wajib mutasil Sehingga kita mengabaikan gunah pada huruf mim Yang pertama tu mim sepatutnya mim mim dua harakat mana kamera mim ma Allah kamera ni betul lah ha. okey dia kabu-kabu sikit dia selalu tu mim ma jadi kadang-kadang orang baca silap dia dia terus dia sekadar lalu saja contoh yang salah adalah begini Mimma. Ha, nampak? Dia macam lalu je. Mimma. ah ha, tak boleh. Sepatutnya. Mimma. Mimma. Tangan. Mimma. Im. Pun sama juga. Mim. Dua harakat. Ma. Empat harakat. Im. Dua harakat. Jadi sempurnakan dua empat dua. Mim. Mimma. Im. Mahin. Ha, begitu. Ha, jadi perhatikan ha, Hunah tidak sempurna ni sering berlaku Kadang-kadang ha, dia baca hunah Tapi satu setengah harakat Satu empat lima harakat Dia tak cukup dua harakat Jadi kena pastikan ha, Pastikan kita boleh berkira Mim ha, Sempurna sempurnakan dua Kesalahan yang keempat adalah berlaku Ketika mana penyebutan iaitu Menebalkan huruf mim ha, Ini biasa berlaku Ini juga biasa berlaku Contohnya dalam surah al-ma'idah Pada ayat yang ketiga kalau kita baca nampak tak? Ini ha, ni baca sekali eh ni yang salah. Mahmasatin ghaib. Mahmasatin, Makhmasatin tu. Itu salah tu. Kerana apa? Kalau saya baca dia punya slow motion dia bunyi dia begini. Mahmasatin ma mah ma satin ma, ma, -ma. Ha, Tu kenapa tu tak sepatutnya tidak jadi sedemikian tapi kenapa jadi begitu kerana kita ini kebiasaannya terpengaruh dengan huruf kha kha istighala dengan huruf sad ha ni ah jangan tengok ha ni almasilam ha ni kha ni huruf yang istighala dan sad juga huruf yang istighala maka kita tengok wah ada huruf kha Wah, ada huruf sod. Jadi kita pun bantai sekali. Kita tarik mim ni, kita jebakkan dia dengan huruf-huruf yang tinggi. Makhmasatin. Alamak, senanglah Ustaz baca macam tu. Makhmasatin. Sepatutnya kita kekalkan hak mim tu dengan istifal. Rendah. Istifal rendah. Mim. Mim di atas ma. Mim di atas ma. Mim di atas ma. Bukan ma. Jadi ma. Makhmasatin. <mah> Makhmasatin. Ha, dia tak mahmasatin. Ma mahmasatin. Mah, -mah tak dia mahmasatin. Kekalkan mim tu secara rendah. Kalau bunyi lambatnya begini. Mahmasatin ah ha, dia tak mahmasatin ah ha, itu kadang-kadang kita terlepas pandang sebab apa kita terlepas pandang kerana mim tu diapit dengan huruf yang uh, tinggi iaitu khaf dengan kho dengan sa jadi kita nak tengok dulu contoh uh, yang mana kita akan uh, minta kepada Uh, kita punya ta, kita punya talib, uh, kita punya penuntut ilmu ni lah yang sentiasa setia bersama dengan kita pembaca yang pertama silakanlah Puan Amizah untuk uh, boleh bacakan pada contoh dalam surah Al-Fatihah pada ayat yang keempat contoh yang pertama silakan Puan Baik A'udzubillahi minasyaitanirrajim Maliki yaumi Lagi sekali Maliki yaumi. Okey, okey. Baik. Khair. Kalau kita dengar bacaan Puan Hamizah. Maliki yaumi. Ma, mali. Kalau disebut sebut ma, kita dengar bacaannya ma, maka ia adalah bacaan yang baik. Ha, sebab apa? Mim tu dibagi hak dengan sempurna. Mim di atas ma. Dengan istifal rendah dan dalam keadaan yang baik. Kalau kita tengok kadang-kadang berlaku, kesilapan yang biasa berlaku, kalau kita baca الرحمن الرحيم مالك يوم ما Ma, ما atau ma ma yang ke arah uh, dia punya ada tekanan yang tinggi ma atau ah, tak nak mim di atas ma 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 ma, ma. Ah, yang ma tu kurang tepat jadi kita rendahkan mim ma ha, sebab tu kadang-kadang ha, kita baca macam gini tak tak jadi salah maliki tapi kalau baca dengan ayat yang sebelumnya kebiasaan boleh berlaku arrahmanir rahim maliki ma ma tak nak lah, dia kena ma maliki jadi bacaan puan amizah tadi mim yang baik Nah, ha, mim yang rendah dan sebutannya jelas jahar khair Jazakillah khair. Terima kasih kepada Puan Hamizah. Okay, kita tengok lagi contoh dalam surat Al-Fatihah pada ayat yang pertama. Silakan Puan Anis. Ha, boleh contoh, boleh baca dengan contoh kita yang kedua. Silakan. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Ar-Rahmanirrahim. Uh, okay, baik. Lagi sekali Puan. Silakan. ar rahim Oh, khair. Baik ahsanti jazakillah khair terima kasih pada puan Anis bacaan yang baik kenapa saya sebut bacaan yang baik kerana kita dengar pada huruf mim tu mim yang rendah ha, mim yang tidak mim yang tidak ditebalkan uh, kalau yang ditebalkan contoh begini Bismillahirrahmanirrahim Atau Rahma Kadang-kadang nak dibaca dengan uh, Dia punya lagu bayati lah Bismillahirrahmanirrahim Atau Amma tu nak pergi mana? Ha, tak boleh. Ha, jadi mim tu dia bersifat istifal, tidak boleh ditebalkan. Ma, bismillahirrahmanirrahim. Amma. Ha, Aduh. Jadi bacaan puan Anis tadi baik. Ma kemudian kalau kita tengok Arrahim. Arrahim tu di di di, di waqaf dengan huruf minta akhir adalah huruf mim. Jadi kena sempurnakan Arrahmanirrahim. Apa tu? Tutup dengan sempurna. Nirrahim kadang-kadang jarang-jarang takut-takut ada yang baca ketika manwaqaf dia tidak sempurna. Al-Rahmanirrahim, al Ah dia macam katuk tapi tak sempurna dengan ada guna haji dan hajat tonton dan perempuan kena tahu bagaimana yang seperti mana saya sebut ketika mana menyebutkan mim ketika mana kita uh, merapatkan kedua-dua bibir ketika itu wa yusahibu dhalika an hunna amin al khaysum berserta ketika mana merapatkan bibir itu akan gunah daripada akan ada dengung daripada rongga ni khaysum ni jadi arrahmanir rahim ada hmm. kalau kita sebut arrahmanir rahim tak cukup tak sempurna. Ha, dia bukanlah salah yang fatal tapi tidak sempurna. Ar-Rahmanir <tuh> Rahim. Ha tu. Ha, tutup mulut, merapatkan merapatkan kedua bibir, disertakan wa yusahib dan berserta dengannya gunah daripada khayshum. Jadi barulah sempurna. Dan bacaan puan Anis bacaan yang baik. Jazakillah <tuh> khair. Jadi terima kasih kita teruskan kepada contoh yang ketiga dalam suratul Baqarah pada ayat yang kelima. Silakan puan Samsiah Abdul Talib untuk baca contoh kita yang ketiga. kan puan. Alhamdulillahi minasyaitanirrajim. Khair. Udamir rabbihim. Ah lagi sekali maratan ukhra. Udamir rabbihim khair. Jazakillah khair. Terima kasih kepada uh, Puan Samsiah. Kalau kita dengar uh, bacaannya yang mana ada tajdid dan bacaan gunahnya, dengung itu cukup doa rakyat Cukup kita dengar pun puas. Uh, dengar pun puas. Hudamir Rabbihim. Uh, kalau kita baca tergesa-gesa, Hudamir Rabbihim rasa macam ah. Uh, ada something wrong somewhere. Kita rasa macam tak sempurna, rasa macam alamak apa ni. Jadi nak katakan bacaan Puan Samsia tadi, bacaan yang baik sempurna dengan kadar dua harakat. Ha, saya yakin semua sidang penonton Haji dan hajat Tuan-Tuan dan puan tahu Ustaz. Kita orang tahulah wajibul gunah dua harakat, ada dengan ma'al gunah dua harakat. Tapi kadang-kadang ketika mana praktikalnya itu tidak berlaku dua harakat. Dia berlaku satu setengah harakat. Jadi. Jadi sempurna tadi hudam mir yang dan juga kesalahan pastikan jangan dilipat bibir tu. Ha, jangan simpan bibir kita. Ha, bibir kita Allah dah jadikan cantik, ada merahnya, ada dia punya muncungnya tu. Ha, jangan simpan. Jangan hudam ha, nak simpan pergi mana. Ha, jangan simpan. Kita kita biar dia duduk dalam keadaan yang ha, biasa. Hudam ha, rapatkan bibir, jangan simpan hudam mir. Ah ha, ni salah. Hudamir. Ha, itu salah. Jadi kita baca Hudamir Rabbihim. tempo dua harakat. Jangan lipat bibir. Ha, itu dia. Tempo dua harakat yang sempurna. Akmal mata kuno. Dalam masa yang sama. Jangan dilipat bibir tunjuk bibir kita yang cantik tu yang Allah ciptakan hudam mirabihim ah ha, begitu jadi terima kasih kepada puan Samsiah jadi insyaallah lepas ni mudah-mudahan huruf mim kita menjadi sebutan yang lebih baik ha, Okay okey ha, kita tengok kat sini ada tiga kita punya kita punya student kita ada tiga jadi saya akan uh, ulang semula kepada puan Amizah silakan puan Amizah boleh untuk uh, cuba kita latihan praktikal kita yang ringkas ni silakan mamimu am im um am -ma, im -mi, um mu khair tamam ahsanti jazakallahu khairi masih Ma, mi, mamimu bila sebut am bila mim yang sukun pastikan rapat bibir dan sempurnakan penyebutan am im um ada ha, jangan am im um Ha, macam nak tak nak dia kena sempurnakan. Jadi puan Hamizah puan bacaan sangat baik. Ha, jadi am um, im um bila kita baca memang kita akan rasa getaran di khoyshum ni di mana ada aliran yang sehingga bergetar kita punya rongga ni men nak menyatakan gunah yang disertai Penyebutan huruf mim. Ha, jadi kalau kita tengok kat bawah ni pun sama. Ada tajdid maka akan ada gunahnya dengan dua harakat am um, im um Ah ha, begitu. Ha, jadi pastikan insyaAllah lepas ni kalau kita jumpa mim yang ada guna yang ada tajdid kita kena praktis dan cuba praktikan dengan kadar dua harakat yang sempurna. Ha, jangan ngelak lah. Tak boleh ngelak. Ada kena sempurna dua harakat. Kasih kira jari tu keluar. Udamir Rabbihim. Uh, ada ha, praktis macam itu InsyaAllah Practice make perfect Ha gitu Okay seterusnya Kita akan bahaskan huruf yang uh, Terakhir pada malam ni uh, Kita memang waktu isyak pun uh, Dah masuk uh, InsyaAllah kita tengok pada huruf wow Sepatutnya ada huruf ba Sepatutnya ada huruf ba Saya bila nak buka kelas tadi Bila saya dah buka Saya scroll-scroll Mana saya punya slide Yang saya dah buat pada huruf ba Hilang slide-nya huruf ba Sepatutnya mim ba Baru saya bahaskan waw Tapi disebabkan Huruf ba punya slide Saya tak tahu hilang bagaimana Mungkin dia pergi Keluar Nanti dia patah balik wallah alam hilang Nanti saya akan cari semula lah Tapi kita akan langkau pada huruf waw Jadi huruf waw ni Juga huruf yang Terlibat huruf syafatain Iaitu huruf yang terlibat juga Di antara dua bibir yang mana uh, huruf waw bila kita sebut bi indimam bisyafataini ilal amam kita akan muncungkan bibir kita ke depan uh, kedua-dua bibir itu akan dimuncungkan uh, okey jadi kita tengok dulu sifat huruf yang ada yang pertama jahar jelas istifal dan infitah sama juga macam huruf mim jelas rendah terbuka bermaksud uh, lidah kita tidak menimpil pada langit dalam dalam yang sama dia rokhawah uh, Rokhawah ni yang tadi kalau mim dia, dia dia tawasut Ataupun bainiyah Tengah-tengah Tapi rakhawani bermaksud Aliran itu sempurna Aliran udara itu Tidak tertahan Tidak tersekat Tapi dia sempurna Wow Tak ada ter tersekat Uh ada <tuh> di sempurna wow rawah dalam sama dia ada sifat yang kelima sifat yang tunggal sifat yang tidak ada lawannya iaitu lin lin ni maksud lembut siapa-siapa ada nama lin Siti lin ke linda ke maksudnya lembut biasa kalau kawan-kawan kita yang ada nama lin ni tengok mungkin lemah lembut cakap dia ataupun tutur kata ataupun akhlaknya kita tengok lembut itulah nak katakan ciri yang dimasukkan dengan lin lembut lebih-lebih lagi apabila huruf wow yang mati sebelumnya berbaris atas ia yang mati sebelumnya berbaris atas jadi sebutannya itu tidak berat ringan dalam keadaan yang mudah itu dikatakan lean okey wow kita tengok subhanallah kita tengok kesalahan yang pertama yang berlaku ini tuan-tuan ini, dan haji dan hajah Kesalahan yang common mistake Kalau bahasa jauhnya common mistake Kesalahan yang biasa dilakukan Iaitu terdapat tekanan ketika mana penyebutan wow Tekanan tu seolah tekanan yang tinggi Contoh dalam surah Al-Furqan pada ayat kelima Waqalu Ini salah Waqalu asatiru Waqalu Apa salahnya tu bila sebutan waw yang pertama tu Kerana apa dia tengok huruf kof Oh ini kof Kof ni sifat dia istilah tinggi Kof di atas score. Jadi kita tarik waw sekali Join the club Kof pun kata kof mari kita Wow ayo sini mari sini join the club Join club kof Jadi bila join the club bunyinya Waqalu Tengok mulut saja Waqalu ha, Itu contoh waw yang telah sign dia telah mendaftar untuk join kelab kof. waqalu <laughs> satu tempat waqalu itu adalah salah sepatutnya wau itu dipisahkan kita bagi haknya wau di atas ingat saya sebut apa bin dimam bin dimam memuncungkan bibir ah ni wa tak boleh pun percayalah tuan-tuan dan puan tak ada pun di antara kita yang boleh sebut wau tanpa muncung bibir kalau nak cuba buat Saya bagi contoh Buatlah Ni tak muncung bibir eh? Wah Wah <gila> Dia jadi macam cacat dia. Dia Tak boleh Dia kena muncung juga bibir Baru sempurna Dalam masa yang sama Infitah dibuka Wah Wah Jadi Kita bagi haknya Wah wow, di atas Wah wow. Jadi Waqalu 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 Kita bagi hak dia Wah wow, di atas wow. Wah Wah Waqalu Baru baik kalau yang tadi yang salah Saya baca macam mana? Wa qalu Wa qalu Kalau lambat sikit Kita bagi slow motion Dua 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 reverse ke belakang Bunyi lambatnya Wa Wa qalu Wa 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 di atas wa Betul ke? Wa di atas wa Tak Wa di atas wa Wa di atas wa Wa qalu Ha tu Tapi kadang-kadang kita baca Al-Quran Pula nak tambah lagu waqalu ah tu waqalu wow, wau tu dah kita dah tarik dia jadi dah jadi ada tekanan yang tinggi wa wow, sepatutnya waqalu <tuk> contoh yang kedua dalam surah asy ataupun surah al-insyirah ataupun surah alam nasrah ataupun surah alam nasrah lakazra kalau tuan-tuan buka kitab tafsir nama yang masyhur pada surah asy-syarah ada empat ah ha, tapi macam gitulah <tuk> kita tak bahas perkara tersebut jadi dalam ayat yang kedua contoh yang salah wa wada'na wa wada'na wa wada'na kita nampak huruf dot wa dengan istifat istitalah ada pula sifat itbaq lidah yang ditempel ke atas jadi kita oh wa wada'na senang sikit ustaz ada halang dah itbaq dot tu kita bantai sekali wa wada'na jadi bermaksud kita tidak memberi hak pada huruf waw kita meletakkan tekanan yang tinggi pada waw kerana terpengaruh dengan huruf dot wa wada'na ha, nak. jadi kita gambar saya ni blur sikit kamera saya masalah lah, tak apalah nah, nah. Ha, jadi nak katakan wow itu dibuka wow di atas wa ingat muncung jangan lupa muncung ha, time ni lah nak menunjuk kita punya bakat dalam ketencorotan tu <laughs> bakat kita dalam uh, ada, ada, ada ada bunyi muncung macam cencorot tu ini waktunya wow ni jadi wow di atas wa wa wada'na wawa nampak jelas wawa yang tadi wawa dhana seolah-olah tekanan yang tinggi menyebabkan dia bunyi wawa wawa dhana sepatutnya wawa dhana wawa ha, wawa rendah dan jelas dan tidak ada tekanan yang tinggi ke atas wawa de wawa ha, kena perhatikan eh itu kesalahan yang pertama kesalahan yang kedua adalah tidak membulatkan bibir semasa penyebutan Ha, ini pun berlaku juga. Ya Allah, kamera. Subhanallah. Okey, tak apalah. Memang kabur. Kamera saya, subhanallah. Okey, contoh dalam surah Al-Duha pada ayat ke-8. Ha, ini tidak membulatkan bibir. Jadi begini dia baca. Ha, ini salah. Wawajad, baca jenis malas punya ni. Wawajadaka do, wawajadaka a, wawajadaka a, wawajadaka Ajar tengok mulut saya. Wawajadaka a, Malas je dia mata pun kecil je ya, stine nya wa wajadaka wa wa ah ha, tak boleh kena bagi hak pada huruf waw hak huruf waw adalah indimam. muncung tu muncung waw tu muncung bibir tu muncung bibir dalam dalam keadaan yang kita sebut dalam keadaan yang jelas wa jadi wa wajadaka wa waja wa, ah ha, yang ini kebiasaan pada surah Allah pada ayat 8 kita kemungkinan tidak ada kecenderungan untuk bunyi tinggi wa wa sebab apa dia jumpa huruf jim. Ha, jim ni bukan huruf yang tinggi. Jadi kita pun tak ada terpengaruh. Kita akan baca wawa wa, rendah. Tapi kadang-kadang takut tak bulat bibir je. Tak muncung bibir. Dia bunyi macam ni. Wawa jada tak cukup. Dia kena wawa wa, jada ke a Wawa, wawa. Nah, dia tak ada wawa, wawa. Malas nak sebut. Jadi kena bagi haknya iaitu dengan memuncungkan ataupun membulatkan bibir ketika penyebutan huruf waw. Kesalahan yang ketiga, adalah memberi tekanan yang berlebihan Khusus ketika mana bertajdid Contoh dalam surah Al-Maidah Pada ayat ke-8 Contoh ni sebab nampak tak huruf waw tu Dia ada tajdid, dia ada sabdu Kadang-kadang kita baca tekanan yang berlebihan Kau wami <tuh> Dia masuk pada waw tu Dia terus masuk tenggelam tak timbul-timbul Kau hilang suara Qawwami ha, Jadi salah, jangan hilang suara Sepatutnya dalam keadaan kita ada tajdid pada huruf waw Penekanan pada huruf waw tanpa suara itu terputus Qawwami Mulut muncung Qawwami Jangan qawwami Qawwa Tak Aa, nak katakan memang kita bagi penekanan pada tajdid dan masa sama tidak terputus jangan waminalillah berlebihan sepatutnya qawwa qawwaminalillah ha, begitu aa, itulah contohnya jadi aa, silakan aa, puan Anis dalam suratul furqan pada ayat yang kelima untuk kita baca contoh yang pertama silakan puan A'uuzu billahi minasy syaithonir rajim wa qalu asatir. Ah, kalau kita dengar dengar bacanya wow tu, bacaan yang uh, santai walaupun dia berada di permulaan. Wa qalu, baik. Ah, tu punanis bacaan yang baik ahsanti. Wa qalu yang kita tanya. nak wa qalu ayat ini kita tak nak Tapi yang dibaca di Puan Anis ni Bacaan yang baik Waungi itu Waungi yang rendah Dan tidak terpengaruh Dengan huruf Waqalu Tak nak Waqalu Baik Okey Seterusnya Puan Samsiah Boleh cuba untuk Bacaan kita Surah Al-Hujurat Pada ayat yang ke-12 Contoh yang kedua, Silakan Puan A'udzubillahiminasyaitanirrojim Tawaburrahim. Okey, maratan ukhra lagi sekali puan, silakan. Tawaburrahim. Nah, ha. baik, ahsanti. Jazakillahu khair. Nampak tak waw itu bertajdid, maka ada penekanan pada huruf waw, tapi penekanan itu tidak boleh berlebihan. Tawwa, ah itu salah. Ah, penekanan yang berlebihan. Jadi nak katakan memang kita tekan tajdidnya tapi dalam keadaan tidak terputus. Tawwa tawa tawa birahim tak boleh tawa ha, tu jadi bacaan yang dibaca oleh Puan samsiah adalah bacaan yang baik wau-nya tidak terputus dan tajdidnya itu diberi penekanan pada huruf wau jazakillah khairan taiban barakan fik okey jadi yang terakhir buat terakhirnya silakan puan amizah untuk kita bagi latihan praktikal sebelum ni kita ada latihan praktikal yang uh, yang tu ada tapi kadang-kadang saya tengok uh, ada kesulitan dalam penyebutan tapi insyaallah lah kalau masa depan saya muatkan insyaallah uh, tapi yang ni ringan-ringan lah uh, cuba silakan puan amiza wa wi wu au au u u baik wa wi wu uh, wau itu tetap muncung walaupun barisnya fathah kasrah ataupun dhammah tetap muncung wa wi wu au au ni ada satu lah sebab tak ada pun iu um ha, tak ada dia memang au satu aje tak ada au au wa iu uu ha, jadi nak katakan dalam keadaan wau itu mak, nak tak nak kena tengok cermin pastikan dia muncung ha, muncung di ha, kedua kedua bibir barulah sebutan wau itu yang baik dan kalau kita sebut wa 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 bermaksud tak sempurnalah kenapa tidak imbimam tidak memuncungkan wau tu wa A, wo, Tak boleh. Dia kena wa, we, wo. Ah, ha, begitu. Jadi itulah sedikit sebanyak kita pun dah masa dah drag sampai 86 waktu Isyak dah masuk. Jadi insyaAllah saya kira-kira lah je, saya tengok-tengok balik insyaAllah mungkin kita berbaki dua muhadarah lagi saja. Ha, nak berbaki huruf ba, huruf dot, ha, huruf apa lagi? Ha, ba, dot, apa lagi? lebih kurang ada tiga empat huruf sajalah nanti insyaallah yang berbaki insyaallah mohon mudah-mudahan lagi dua muhadarah yang berbaki insyaallah mudah-mudahan kita istiqamah dan pengajian kita untuk pada hari ini itulah untuk huruf mim dan dengan wow ni puan nur masuk lambat ni ya eh? kita dah habis pengajian tapi tak apa mudah-mudahan dapat barakahnya insyaallah okey jadi itu saja uh, perkongsian kita pada malam ini mudah-mudahan manfaat dan mudah-mudahan kita dapat mengaplikasikan dalam pembacaan Al-Quran. Dah bolehlah dapat belajar terus aplikasi. Dan sebelum kita akhiri, kita boleh tengok kepada poster yang dipaparkan sumbangan kepada tabung ataupun gerobok rezeki yang kita boleh bantu kepada sahabat-sahabat kita yang mengalami masalah ekonomi ataupun yang memerlukan bantuan ketika mana dalam fasa PKP ini masih lagi. Kita tengok kadang-kadang kita cukup makan, kita cukup minum, kita cukup segalanya. Tapi kita jangan lupa sebenar ini masih ramai lagi yang terjejas dan juga kepada tabung Palestin masih lagi kita membuka ruang dan pulang untuk membantu sahabat-sahabat kita yang berada di sana kita tak dapat bagi tenaga kita tak dapat sumbang dalam bentuk dalam bentuk yang lain tapi kita boleh sumbang dalam bentuk wang tunai yang mana boleh memudahkan urusan kehidupan mereka insyaAllah dan mudah-mudahan setiap sumbangan yang kita keluarkan itu akan menjadikan rezeki kita ini barakah dan lebih lagi dikembangkan ataupun diberi lebih oleh Allah Subhanahu SWT insyaAllah jadi uh, sekadar itu perkongsian uh, pada malam ini sebentar eh? Ya. insyaAllah sekejap Okey. Jadi mudah-mudahan manfaat dan insya-Allah berbaki dua muhadarah. Insya-Allah saya tengoklah mungkin dua muhadarah. Mudah-mudahan kita akan istiqamah sampai ke penghujungnya uh, dalam menyempurnakan pengajian kita dalam makharijul huruf insya-Allah. Jadi uh, saya sudah dengan tasbih kufara dan surah al-Asr. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Asr. Innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرق معصومة اللهم اختم لنا بحسن خاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم <applause> dua dekad yang lalu merupakan titik bersejarah apabila tertubuhnya Wakaf An-Nur Corporation Berhad yang dikenali sebagai kumpulan Wakaf An-Nur Berhad pada ketika itu. Inisiatif perwakafan ini bermula dengan pewakafan aset di mana tapak Masjid An-Nur dan klinik Wakaf An-Nur Kota Raya telah diwakafkan kepada Majlis Agama Islam Negeri Johor oleh Johor Corporation. Bergerak terus ke hadapan di dalam inisiatif pewakafan, konsep Wakaf Saham diperkenalkan. Wakaf Anwar menjadi pelopor pertama di dalam konsep pewakafan ini. Melihat kepada perkembangan operasinya, kumpulan Wakaf Anwar ditukar nama kepada Wakaf Anwar Corporation Berhad pada tahun 2009. Ini disusuli dengan terbenturannya. Perjanjian persefahaman MOU di antara Johor Corporation dengan Majlis Agama Islam Negeri Johor di mana Wakaf An-Nur dilantik sebagai nazir khas berperanan untuk menguruskan aset dan saham syarikat yang telah diwakafkan oleh Johor Corporation. Pada 2017, Wakaf An-Nur bersifat lebih inklusif dengan membuka peluang kepada orang ramai untuk berwakaf menerusi wakaf saham laken senio Langkah memperkenalkan wakaf saham ini ternyata telah memberikan manfaat yang lebih besar kepada masyarakat terutamanya kepada golongan yang memerlukan sekaligus ianya memacu pembangunan sosioekonomi umum Ini dapat dilihat melalui lima aktiviti teras tanggungjawab korporatnya iaitu kebajikan A pengurusan masjid, kesehatan, pembangunan sosioekonomi, kemasyarakatan. Sepanjang dua dekad beroperasi, pelbagai anugerah dan pengiktirafan yang telah dicapai oleh Wakaf An-Nur. Ini sekaligus menjadikan Wakaf Anno sebagai sebuah badan korporat bertaraf institusi wakaf saham yang pertama di Malaysia. Kemajuan dan kecemerlangan yang dicapai selama ini menjadi pemangkin utama untuk Wakaf Anur terus produktif dan progresif di dalam meningkatkan lagi inovasi Wakaf. Wakaf Anur komited menjadikan institusi Wakaf ini terus mampat lestari dan profesional bagi memperkasa ekonomi umat sejagat. Wakaf An-Nur dua dekad bermakna. Dua dekad membela